Benda kacir tim. Jangan lupa subscribe. Kita ingin naik angin no. Berapa meter ni Jun? Ini cuma nak lah. 5 meter. Berapa meter? Sudah kamu? Yang masih ya, kejaran. Eh, ya kadang layang ni. Gerot. Keras-keras, gulut-gulut ya. Hah? Ini ngacapnya apa ini? Jam. Kat, kerang. Kat. Saya duduk di sini.
Ada Mesir. Oh. Grup. Ah, di mana? Hey. Thank you.
Thank you.